bagi pihak 1.3 juta ahli wanita UMNO, saya ingin ucapkan tahniah dan syabas dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Presiden UMNO merangkap Perdana Menteri Malaysia kerana mempunyai keberanian dan vision untuk mengiktirafkan wanita UMNO bukan lagi sebagai salah satu daripada tiga sayap dalam UMNO, tetapi pergerakan wanita UMNO sebagai tulang belakang UMNO. Selepas 66 tahun ya, wanita UMNO berjuang di dalam parti UMNO, maka pada akhirnya kita diiktirafkan demi pengorbanan wanita UMNO, jasa bakti sumbangan UMNO, wanita kepada UMNO. Surat yang saya hantar kepada Datuk Seri Najib menyatakan ya bahawa kita sebagai ibu ya, kita sebagai ibu kita mesti dinaiktarafkan. Wanita puteri dan pemuda ada seperti anak kita sebagai ibu. Katalah macam induk itu kau bapa. Lepas tu tulang belakang wanita. Dan sayap kanan pemuda, sayap kiri puteri. Jadi kita sebagai ibu, kita membimbing dan mendidik anak-anak kita di dua-dua sayap. Saya dah tahu pembangkang nanti serang saya. Ya, saya pun nanti serang balik nanti. Ya. Kita tak takut.